Guys, makanan kucing apa ni buat saya punya order meletup? Tengok, order masuk tak henti-henti. Apa barang ni? Oh, rupa-rupanya ialah Sniffy punya 8 program punya breakfast. Tengok kualiti dia. Langsung tak ada jelly, padat-padat punya isi, cantik-cantik punya kualiti. Yang pentingnya, kucing yang cerewet juga suka makan. Guys, kalau korang punya kucing juga cerewet, boleh cuba ini breakfast. Cepat tekan background check, tengok masih ada stok tak? Sebab ini stok tinggal tak banyak. Cepat grab sekarang.